والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita masih berada di dalam adab-adab melaksanakan wudu. Dan akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan doa yang disebutkan oleh penulis ketika membasuh kaki. Jadi kita baca doa ini sekali lagi dan kita akan meneruskan daripada sini. Maka beliau mengatakan, dan baca olehmu ketika membasuh kakimu yang kiri, Allahumma inni a'udzubika an tazilla qadami 'ala sirati fin nar yauma tazillu aqdamul munafiqin wal musyrikin. Yani maksudnya, ya Allah, aku berlindung denganmu daripada tergelincir kakiku ke dalam jurang api neraka ketika aku melalui di atas titian siratul mustaqim, di mana pada hari itu akan tergelincir kaki-kaki orang yang munafik dan musyrik. Yang ini bila kita baca doa ini, daripada maksud doa ini adalah kita berlindung kepada Allah daripada tergelincir di dalam yakni api neraka Jahannam. Sebab manusia ini pada hari kiamat akan melintas titian sirat. Dan ada sebahagian manusia melintas dalam keadaan seperti pantas seperti kilat. Ada manusia melintasi titian sirat seperti cepatnya kuda. Ada manusia lintas ini titian sirat dalam keadaan berjalan ataupun berlari dan sebagainya. Maka manusia-manusia yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dapat melintas ini titian sirat ini dengan masa yang cepat dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Al-Imam Ghazali mendatangkan doa ini apabila kita membasuh kaki dengan mengatakan, ya Allah, selamatkanlah aku daripada tergelincir ke dalam api neraka Jahannam. Jadi ini adalah daripada seperti mana saya mengatakan sebelum ini, istihsan, iaitu sesuatu yang diambil daripada makna yakni Al-Quranul Karim dan juga makna daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita kepentingan untuk kita menjaga diri kita dan juga menyelamatkan diri kita daripada azab pada hari kiamat. Sebab azab pada hari kiamat lebih berat daripada azab di dunia. Masalah pada hari kiamat lebih besar daripada masalah di dunia. Manusia menghadapi banyak masalah di dunia sekarang, tetapi manusia mungkin tidak mengetahui apa yang akan datang lebih dahsyat daripada apa yang sedang berlaku. Dan azab Allah Subhanahu Wa Taala di akhirah tidak dapat dibayangkan oleh akal manusia. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keselamatan kepada yang beriman dan beramal saleh. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan berikan kepadanya jalan keluar daripada azab, diselamatkan daripada azab, jalan keluar daripada musibah, jalan keluar daripada bala, jalan keluar daripada wabak, jalan keluar daripada kemiskinan. Kita selesaikan masalah kita dengan ketakwaan kepada Allah. Ini adalah kita mengatakan obatnya. Selesaikan masalah dengan iman, selesaikan masalah dengan salat, selesaikan masalah dengan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hari ini kita mengatakan kepada orang, ramai orang mengatakan, macam mana ini? Selesaikan masalah dengan iman, selesaikan masalah dengan salat. Saya salat apa saya dapat? Ada orang yang tidak ada iman, dia gunakan akal dia. Dia lihat jemaah ini pergi masjid, apa mereka dapat dia pergi masjid? Islam ini mengajarkan kepada kita, kalau ada masalah, salat. Betul ke tidak? Allah mengatakan, ista'inu bis sabri was salah. Ista'inu
bisabri wassalam. Mintalah bantuan dengan kesabaran dan solat. Maka solat ini dia adalah daripada sebab kita mendapatkan kelepasan daripada masalah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan keselamatan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Selepas itu penulis mengatakan, dan basuhlah kakimu sehingga sampai ke pertengahan betismu. Jadi betismu maksudnya pertengahan betis di sini. Ini sunnah kita basuh sampai sini. Walaupun kewajipan sampai atas buku lali, tetapi disunatkan kita basuh sampai setengah betis. Kita ada hadis Nabi SAW yang mana Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahawasanya manusia yang mengambil wudu dan memperbanyakkan air wudunya, anggota badannya akan bercahaya pada hari kiamat, InsyaAllah. Maka ini adalah kelebihan yang bila kita mengambil wudu, kita mengamalkan sunnah. InsyaAllah. Bila kita membasuh yang di muka kita, kita membasuh yang ini lebih sedikit sampai yang ini hat, yang ini telinga di sini. Ini sunnah. Begitu juga bila kita basuh tangan, kita basuh sampai setengah lengan, begini. Bila kita basuh kaki, kita basuh sampai setengah betis. Ini dalam hadis Nabi mengatakan ghurran muhajjalin, tub'atsu ummati ghurran muhajjalin min atharil wudu, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Umatku akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kaki mereka dan tangan dan muka mereka bercahaya. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. InsyaAllah. Maka itu adalah kebahagiaan. Dari wudu ini dia adalah sebab kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Dia menjadi sebab Allah mengampunkan dosa kita. InsyaAllah. Bila kita mengambil wudu, kita basuh muka, Allah mengampunkan dosa yang dilihat oleh mata. Dosa yang ni, begitu juga bila kita komo-komo, Allah menghilangkan dosa yang dilakukan oleh lisan. Bila kita basuh tangan kita, Allah menghilangkan dosa yang dilakukan oleh tangan. Bila kita basuh kaki kita, Allah menghilangkan dosa yang dilakukan oleh kaki. Maka wudu ini dia adalah sebab manusia mendapatkan keampunan daripada Allah. Pada hari kiamat dia menjadi sebab manusia dapat cahaya. Sebab anggota-anggota wudu ini akan bercahaya. Allahu Akbar. Dan api neraka tidak kena kepada anggota wudu seorang mukmin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keselamatan dan memberikan kepada kita kebaikan ini. Amin ya rabbal alamin. Itu sebab kita umat Islam, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat Islam dan iman. Sebab hanya dengan Islam dan iman kita dapat anugerah ini. Selain daripada Islam tidak dapat anugerah ini. Maka kita beruntung ke tidak beruntung, wahai jemaah sekalian? Kita beruntung. Kita mengatakan alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Segala puji bagi Allah yang ini atas nikmat Islam. Wa kafa biha ni'mah. Dan ialah secukup-cukup nikmat yang Allah memberikan kepada hamba-Nya. Dan hendaklah engkau memastikan bahawa semua anggotamu itu engkau basuh sapu 3 kali. Ini 3 kali ini berdasar dengan perbuatan Nabi SAW. Jadi basuh muka disunatkan kita basuh 3 kali. Basuh tangan 3 kali. Basuh kaki 3 kali. Cuma sapu kepala ini dalam mazhab Syafi'i kita sapu 3 kali. Ada pendapat mengatakan sapu 1 kali. Kita ada riwayat, 2 riwayat. Sama ada kita sapu 3 kali ataupun kita sapu 1 kali. Dalam mazhab Hanafi mereka sapu 1 kali. Mereka mengambil riwayat, tak silap saya, riwayat Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ada riwayat Sayyidina Ali bin Abi Talib yang berkenaan dengan wudu Nabi SAW. Apabila engkau telah selesai daripada berwudu, maka angkatlah penglihatanmu ke langit dan bacalah olehmu doa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin waj'alni saburan syakura waj'alni adhkuruka dzikran katsira usabbihuka bukratan wa asila. Ini adalah doa yang didatangkan oleh Imam Ghazali. Biasanya kita baca yang ini doa daripada riwayat yang lain, tidak ada masalah. Kita baca daripada riwayat Al-Imam Tirmidzi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Ini adalah daripada doa yang kita baca setelah kita mengambil wudu.
Dan disunatkan kita mengangkat tangan dan lihat ke langit. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Ini adalah daripada cara kita membaca doa setelah wudu. Disunatkan kita melihat yang ini ke langit. Jadi dia berbeza sikit dengan doa-doa yang lain. Mengangkat tangan dan melihat ke langit begini. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin, sampai habis. Jadi maksudnya daripada doa ini, pertama sekali kita baca syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah dan tidak ada sekutu baginya. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dan saya bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba-Nya dan rasulnya. Subhanakallahumma wa bihamdika. Maka Imam Ghazali bermula ini dengan memuji Allah, Maha suci Allah, dengan kepujiannya. Asyhadu an la ilaha illa anta. Aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Kau. Amiltu su'an wa zalamtu nafsi. Aku telah melakukan banyak dosa dan kezaliman ke atas diriku. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku memohon pengampunan daripadamu dan aku bertaubat kepadamu ya Allah. Faghfirli, maka ampunkanlah aku. Wa tub alayya, dan berikan aku taubat. Innaka anta tawwabur rahim. Sesungguhnya Engkau adalah Maha penerima taubat dan Maha mengasihani. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Ya Allah, jadikan aku daripada at-tawwabin. Ini adalah daripada doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Jadi setelah kita mengambil wudu, kita berdoa agar Allah memberikan kepada kita taubat, menjadikan kita di antara mereka-mereka yang tawwabin. Apakah yang dimaksudkan dengan tawwabin? Perkataan tawwab ini maksudnya seseorang yang sentiasa kembali. Sebab perkataan tawwab daripada taba. Taba yatubu. Dalam bahasa Arab, taba yatubu yang maksudnya sentiasa kembali, raja'. Jadi tawwab yakni sentiasa, mubalaghah, sentiasa kembali kepada Allah. Jadi apa yang dimaksudkan dengan satu orang yang sentiasa kembali kepada Allah? Maksudnya apabila dia terjerumus dalam maksiat, cepat-cepat dia taubat. Selepas itu dia cuba sedaya upaya untuk melaksanakan perintah Allah, tapi kadang-kadang tersilap, jatuh juga, buat maksiat. Apa nak buat? Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas itu buat lagi, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dia menetapkan keazaman. Dia mengatakan, saya berazam saya tidak akan kembali kepada maksiat. Tapi dia cuba dan cuba, tapi manusia ini kelemahan, ada kelemahan, tidak maksum. Kadang-kadang terjebak kembali kepada maksiat, tapi dia tidak kecewa daripada rahmat Allah. Dia tetap kembali kepada Allah. Ya Allah, ampunkanlah aku. Kita terjebak dalam maksiat, kembali kepada Allah lagi. Ya Allah, ampunkanlah aku. Berikan aku kekuatan supaya aku tidak kembali kepada maksiat. Allah ampunkan. Allah ampunkan ke tidak? Tiap-tiap kali dia kembali kepada Allah, Allah akan ampunkan. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Tiap-tiap kali manusia kembali kepada Allah, Allah akan mengampunkan. Dan Allah suka manusia yang tawwab. Sifat ini Allah suka. Dia terjebak dalam maksiat, dia kembali kepada Allah. Dia terjebak dalam maksiat, dia kembali kepada Allah. Dia terjebak dalam maksiat, dia kembali kepada Allah. Tapi dengan keazaman, dia tidak melakukannya dengan sengaja. Dia tidak mahu melakukannya. Dia tahu ini maksiat, tapi kadang-kadang dia terjebak juga di dalam maksiat. Tapi setelah dia fikir balik, dia mengatakan, aku telah melakukan maksiat, maka aku nak kena kembali kepada Allah. Dia kembali kepada Allah, maka Allah yang ini ampunkannya. Maka orang ini sifatnya tawwab. Ini yang dimaksudkan dengan sifat tawwab. Ini yang kita doa kepada Allah. Kita mengatakan, Allahumma ja'alni minat tawwabin. Ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan tawwabin, yakni sentiasa kembali kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Jadi seorang mukmin, kita menjadikan Allah maksud hidup, bukan dunia maksud hidup. Kekayaan bukan maksud hidup kita, anak-anak bukan maksud hidup kita, dunia ini bukan maksud hidup. Dunia ini adalah sementara. Yakni bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah selama kita di dunia ini. Jadi dunia ini adalah peluang, hakikat peluang. Tetapi apakah tempat yang kita akan kembali? Kita akan kembali kepada akhirat. Kita akan kembali kepada Allah.
Jadi Allah adalah maksud hidup kita. Itu sebab bila kita terjebak dalam maksiat, kita kembali kepada Allah. Sebab kita takut kita mendapatkan kemukaan Allah. Kalau manusia mendapatkan kemukaan Allah, yakni apa yang kebaikan dunia ini? Apa kebaikan kehidupan kita? Kalau kita hidup dalam kemukaan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah adalah maksud hidup kita. Kalau Allah yang disayang kita, maka kita mendapatkan segala-galanya. Tapi kalau Allah muka kita, apa kita dapat? Hatta anak yang dan harta kita tidak dapat memberikan manfaat. Allahu Akbar. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala memukai seseorang, tidak ada kebaikan. Sebab segala kebaikan daripada Allah. Tapi kalau kita ada Allah, kita ada segala-galanya. Itu sebab ini para awliya, para ulama kita, mereka sangat-sangat mementingkan kembali kepada Allah. Yakni yang penting Allah sayang saya. Hatta semua manusia benci saya. Tapi yang penting ini Allah sayang. Sebab kalau Allah sayang, selamat. Tapi kalau manusia sayang kita, tak semestinya ini Allah sayang kita. Betul? Kalau manusia suka kita, ada orang ini dia popular ataupun dia famous, yani misalan yani 1 juta orang ini sayang dia. Tetapi dia tidak beriman kepada Allah. Nampak tak? Tapi satu dunia bila dengar nama dia, oh semua yang ni. Tak ada. Tetapi kita orang Islam ini harus kita faham. Manusia mulia adalah manusia mulia di sisi Allah, bukan manusia mulia di sisi manusia. Sebab manusia boleh memuliakan kita, tetapi Allah menghina kita. Maka kita hina di sisi Allah. Kalau sekiranya manusia dan jin menghina kita, tapi Allah memuliakan kita, maka kita mulia. Sebab kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Allah mengatakan Allah yang memuliakan dan Allah yang menghinakan. Jadi kemuliaan datang daripada Allah dan kehinaan datang daripada Allah. Maka bagaimana kita nak mendapatkan kemuliaan bila kita kembali kepada Allah? Tiap-tiap kali kita kembali kepada Allah, itulah kemuliaan. Dan Allah mengampunkan dosa kita, itulah kebahagiaan. Dan bila kita kembali kepada Allah dalam keadaan sedemikian, kita kembali dalam keadaan diselamatkan insya-Allah oleh Allah daripada azab kubur dan juga azab di mahsyar dan sirat, dan kita dimasukkan dalam syurga insya-Allah taala. Semuanya dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, tapi syaratnya adalah kita nak kena melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Dan kita kembali kepada Allah bila kita terjebak dalam maksiat, kita meletakkan keazaman untuk kita sentiasa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita berdoa agar Allah menjadikan kita di kalangan tawwabin, dan juga kita meminta kepada Allah wal mutatahhirin. Ini kandungan doanya. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan mutatahhirin. Mutatahhirin ini asal daripada perkataan tatahhara. Tatahhara maksudnya suci. Kita berdoa agar Allah menjadikan kita di kalangan orang yang suci. Apa maksudnya orang yang suci di sini? Suci ada dua makna. Kita ada suci yang zahir dan suci yang batin. Suci yang zahir maksudnya suci daripada najis. Kita dalam Islam wajib kita memastikan kita suci daripada segala jenis najis dan kotoran. Islam adalah agama yang suci dan memerintahkan kita bersuci dan sentiasa berada dalam keadaan suci. Suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Maka ini adalah perkara yang diperintahkan. Jadi sebagai seorang Muslim, kita memastikan kita melakukan istinja dengan betul. Apabila kita memakai pakaian, kita memastikan tidak ada najis pada pakaian kita. InsyaAllah. Dan Nabi SAW, kalau kita lihat akhlaknya, beliau sentiasa dalam keadaan berwangi-wangian. Dan juga Nabi Allah memberikan kelebihan yang kepadanya. Peluh Nabi SAW bau minyak lebih merdu, lebih sedap dari baunya daripada kasturi. Dan Nabi SAW tidak diriwayatkan pernah ini berbau dengan bau yang busuk. Jadi ini adalah suci dalam segi zahir. Tetapi ada suci yang lebih penting daripada yang zahir, iaitu suci dalam batin. Dan ini hanya Islam membicarakan pensucian ini. Hanya Islam. Suci yang di batin ini apa maksudnya? Suci daripada penyakit-penyakit hati, seperti hasad dan dengki. Begitu juga dengan kesombongan. Kesombongan ini adalah najis. Sifat hasad najis. Sifat benci tanpa sebab yang diterima oleh Islam adalah najis. Tapi ini adalah najis batin. Bagaimana kita nak mensucikan diri kita daripada sifat-sifat yang terkeji?
Jadi Islam ini mengajarkan kepada kita cara-caranya. Dalam kitab-kitab tasawuf, imam-imam kita menerangkan bagaimana kita nak selamatkan diri kita daripada sifat sombong, bagaimana kita nak selamatkan diri kita daripada sifat benci-membenci dan sebagainya. Jadi orang yang suci dalam Islam maksudnya dia suci zahir dan juga dia suci batin. Dan Allah Subhanahu Wa Taala lihat kepada batin sebelum yang ini zahir. Kalau batin kita suci, maka kita akan mendapatkan anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita sifat-sifat ini yang mulia zahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Nampaknya ini masa dah sampai. InsyaAllah ini kita berhenti di sini. Imam. Kalau sekiranya ada siapa-siapa ada soalan, insyaAllah boleh tanya, insyaAllah. InsyaAllah. Ya. Saya akan beli ni buku kat mana Ustaz? Buku ini dekat Haji Hashim, dekat apa kedai-kedai. tajuk dia? Bidayatul Hidayah. Bidayu. Bidayatul Hidayah. Saya ni makan ubat sekretari. Cepat Yes, lupa. Minta Imam tolong tuliskan, saya ambil pen. Boleh boleh. Nanti insyaAllah nanti kita boleh berikan satu. Okey. Kita ada insyaAllah. Kasih saya satu dulu boleh? InsyaAllah. InsyaAllah. Nanti saya beli, saya ganti balik. Boleh boleh. Ini Boleh boleh. Silakan. boleh Nanti ada, bila saya beli, saya gantikan balik. Tak apa tak apa. Saya kasih. Ini saya nak bawa masuk dalam penjara ni. Okey. Jadi jangan tulis apa-apa. Ya, tamam. Saya bantai polis Ustaz saja. Ini saya berikan. Okey. Saya berikan insyaAllah. Hadiah, Ada siapa-siapa jemaah yang lain ada soalan? Dah itu Silakan je. silakan. Fadal. Saya nak naik kuat ni. Doanya InsyaAllah selamat. mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan insyaAllah. Saya datang daripada